Malaysia mampu muncul sebagai pusat rujukan bagi pendidikan autisma. Malah tidak mustahil pusat permata kurnia di Jalan Sentul, Kuala Lumpur yang bakal beroperasi September tahun depan akan menjadi pusat autisma bertaraf dunia. Laporan lanjut bersama wartawan Rosita Ampong dan juru kamera Muhammad Yusaini Mahat di Colombo, Sri Lanka. Keyakinan itu disuarakan isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansur atas faktor berikut. Saya berani menyatakan demikian oleh kerana kami bekerjasama dengan Autism Speaks daripada New York. Dan Autism Speaks ini merupakan satu persatuan yang memang banyak pengalaman di seluruh dunia. Mereka mengadakan research, yeah. Mereka mengadakan survey, ya, terutama sekali macam di Korea, mereka telah mengadakan survey di mana mereka dapati bahawa setiap 38 kelahiran bayi ada satu autistic child. Jadi itulah kita merasakan bahawa sudah tiba masanya untuk kita mengambil perhatian berkenaan dengan perkara ini. Bercakap pada sidang media di Colombo hari ini sempena lawatan dua harinya ke Sri Lanka, beliau yang juga penaung permata negara mahu kesedaran serta tanggungjawab terhadap keperluan kanak-kanak autistik diberi perhatian oleh semua pihak. Ini termasuklah ibu bapa, pakar-pakar perubatan, ahli intervensi dan keseluruhan komuniti. Perkara itu jugalah yang beliau tekankan semasa berucap pada simposium mengurangkan jurang penyampaian perkhidmatan autisma di Sri Lanka. ASD is the fastest growing developmental disorder and we know that a lack of proper early detection services and special education may deprive children with autism to grow optimally into independent and productive individuals in society. They may end up being an economic burden to the nation, needing living allowances to survive. Imagine the million of dollars that our nations could save by providing effective early intervention and special education to these children. Datin Sri Rosmah turut memberi komitmen bahawa Malaysia akan terus bekerjasama dengan Sri Lanka sama ada dalam pertukaran idea, pengalaman dan kepakaran mengenai autisma. Simposium tersebut turut dihadiri isteri Presiden Sri Lanka, Siranti Wickramasinghe Rajapaksa, pakar-pakar autisma dan pegawai-pegawai daripada Kementerian Kesihatan Sri Lanka. Malaysia pada simposium itu turut berkongsi pengalaman dan pengetahuan mengenai autisma melalui pembentangan kertas kerja Permata Kurnia New Paradigms for Autism Service Provision oleh pengarah Permata Kurnia Profesor Madya Dr. Hasnah Toran. Datin Sri Rosmah kemudiannya turut melawat The Lady Ridgeway Hospital di Colombo, sebuah hospital kanak-kanak terbesar di wilayah Asia Pasifik. Hospital ini mempunyai 930 katil dengan lebih 1,000 kanak-kanak autistik berdaftar. Dari Colombo, Sri Lanka, Rosita Ampong dan juru kamera Muhammad Yusaini Mahat untuk Berita RTM.